Bacaan pertama diambil dari Yesaya bab 53 ayat 8. Daripada tahanan dan daripada pengadilan dia diambil. Siapa akan mengisahkan keturunannya? Dia dilenyapkan daripada negeri orang hidup, dan kerana pelanggaran umatku dia kena tulah. Bacaan kedua diambil dari Lukas bab 24 ayat 26. Bukankah Kristus harus menderita sedemikian untuk mencapai kemuliaannya? Inilah firman Tuhan. Salam sahabat yang saya kasihi dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Hari ini kita akan merenungkan dua ayat penting yang bercakap tentang penderitaan dan kemuliaan lewat dari Yesaya 53 ayat 8 dan Lukas 24 ayat 26. Dari kedua ayat ini kita dibawa melihat kepada inti pengorbanan Yesus Kristus melalui penderitaan dan kematiannya yang membawa kepada kemenangan, kebangkitan dan kemuliaan yang besar. Nah, jika kita perhatikan kembali dalam pembacaan kita sebentar tadi, dalam Yesaya 53 ayat 8, ia mencatatkan tentang nabuat yang menggambarkan tentang penderitaan Masias, yang dalam konteks penjenama memang susah dan sukar untuk difahami, akan tetapi senang difahami dalam konteks perjanjian baru kerana hal ini merupakan penggenapan yang merujuk kepada Yesus Kristus. Dalam ayat ini kita dapat melihat bagaimana gambaran Masias yang akan mengalami penindasan dan penghakiman yang berat, di mana Tuhan Yesus yang tidak berdosa dan tidak bersalah harus menanggung hukuman dosa yang seharusnya diterima oleh umat manusia. Dan inilah yang Yesus jelaskan setelah kebangkitannya kepada kedua muridnya yang sedang dalam perjalanan ke Emmaus dalam Lukas pasal 24 ayat 26, di mana Yesus menegaskan bahawa penderitaan yang dia alami adalah bahagian yang tidak dapat dipisahkan daripada jalan menuju kepada kemuliaan. Kerana tanpa penderitaan tidak ada kebangkitan. Tanpa kebangkitan tidak ada salib. Tanpa salib tidak ada kemenangan atas dosa dan maut. Lalu kembali kita melihat kepada kehidupan kita pada hari ini. Tidak dinafikan ada terlalu banyak penderitaan yang kita lihat di luar sana dan di sekeliling kita, bahkan yang kita alami secara pribadi. Namun firman Tuhan hari ini membawa kita melihat bahawa semuanya itu bukan akhir dari semuanya, tetapi sebahagian dari perjalanan hidup kita yang menuju kepada kemuliaan Tuhan. Tuhan tidak pernah berjanji kepada kita pada waktu kita menjadi anaknya semuanya oke-oke sahaja, semuanya baik-baik sahaja. Tetapi firman Tuhan berjanji, bahkan seluruh isi firman Tuhan memuatkan janji dan jaminan bahwa dia akan bersama dengan kita. Bahkan di dalam segala penderitaan yang kita lalui, semuanya itu tidak akan sia-sia, sebagaimana kebangkitan Tuhan Yesus dari kematian. Kita juga akan dibangkitkan bersama dengan dia dalam kemuliaannya Tuhan. Sahabat yang saya kasihi dalam Tuhan kita Yesus Kristus, Yesaya 53 ayat 8 dan Lukas 24 ayat 26 mengingatkan kita bahawa penderitaan yang kita alami saat ini, baik itu daripada segi fizikal maupun kerohanian kita, ingatlah bahwa semuanya itu bukan akhir daripada segalanya, melainkan bahagian yang harus kita jalani, di mana kita akan menuju kepada kemuliaan dan kemenangan. Dalam musim Prapaskah ini, kita diingatkan bahwa Paskah bukan hanya tentang kematian Kristus, lebih daripada itu, ia tentang kemenangan, keselamatan kerana kebangkitannya Tuhan Yesus yang membawa kepada kehidupan yang baru dalam kehidupan kita. Oleh kerana itu, mari kita menghargai pengorbanan Tuhan Yesus dan mengingatkan bahawa hanya melalui salib selalu ada pengharapan, selalu ada kehidupan yang kekal bagi orang yang percaya dan berharap padanya. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua.